Calon Barisan Nasional BN Dun Rantau, Datuk Seri Muhammad Hassan kembali berkempen untuk PRU Dun ke-15. Keadaan kesihatannya telah bertambah baik. Saya baru setengah hari ini saya turun padang kerana demam kan, demam sesama. Alhamdulillah bila cek darah itu dia kata bukan orang kata bukan influenza, cuma demam sesama tapi teruk kan. So dapat saya turun hari ini memulakan kempen saya semula di Dun Rantau dalam siri masa berkempen. Pemerhatian saya setakat ini alhamdulillah ya, sokongan daripada pengundi-pengundi penduduk di kawasan rantau amat baik ya. Beliau memulakan semula kempennya dengan menghadiri Majlis Pemimpin bersama masyarakat Melayu, Cina dan India di Dewan Terbuka Bola Keranjang Kuala Sawah Rantau. Datuk Seri Muhammad merupakan adun rantau sejak tahun 2004. Bagi PRU Dun ke-15, beliau akan disaingi calon Perikatan Nasional Rosmal Malakan. Pusat Pandu Lalu Kitar semula pertama di Melaka menerusi Pusat Pandu Lalu Kitar Recycle. Usaha pengurusan sistem pepejal dan barangan kitar semula kini lebih sistematik serta terancang. Pengenalan oleh SWM Environment Senang Berhad itu mendapat kerjasama Majlis Perbandaran Hang Tuah Jaya MPHTJ terletak di Taman Botanikal Air Keroh. Nur Amalina Abdul Halim ada laporannya. Sejak ia mula beroperasi pada 30 Mei lalu sehingga ke hari ini, Pusat Pandu Lalu Kitar Recycle berjaya mencatat kutipan lebih 5,000 kilogram bahan kitar semula. Hub berkenaan sekaligus dapat membantu mengurangkan beban di tapak pelepasan sisa pepejal sanitari Sungai Udang yang meningkat saban tahun. Yang paling penting adalah mereka, masyarakat perlu dulu berdaftar dengan program Kitar Recycle yang mana mereka akan mendapat QR code sendiri dan mereka perlu meletakkan stiker QR code ataupun menuliskan nombor pendaftaran Kitar Recycle mereka dan kemudian diletakkan dalam kompartmen dan kita akan kutip dan kita akan sorting dan kita akan SWM akan rekodkan dalam aplikasi mobile apps Kitar Recycle dan mereka boleh melihat perkembangan ataupun prestasi aktiviti kitar semula mereka. Menerusi aplikasi berkenaan, mata ganjaran pengguna diperoleh secara automatik. Beroperasi setiap hari, pengguna boleh menghantar barangan kitar semula mengikut kategori yang disediakan termasuklah barangan elektrik dan elektronik. Patut diperluaskan lagi untuk kawasan-kawasan lain pula supaya semua orang berpeluang untuk melakukan aktiviti recycle ni setiap minggu sebab kita recycle setiap hari. So every week kita boleh hantar barang recycle ke tempat yang dekat lah. Ia ada satu inisiatif yang baguslah kepada masyarakat setempat di mana mereka boleh menurunkan barang-barang sisa kita semula di Taman Botanikal dan dalam masa yang sama juga kabin pusat pengelolaan kita recycle ni tempatnya adalah sangat strategik. Sangat convenient dan sangat memudahkan untuk publik lah sebab dia berdekatan dengan tempat riadah dan juga orang panggil apa Center of Melaka kan. So sambil-sambil kita datang beriadah kita boleh juga untuk melestarikan kehidupan kita lah dengan melakukan kitar recycle. Sebagai usaha berterusan penjagaan alam sekitar, SWM Environment bercadang membuka lebih banyak lagi hub seumpama itu dengan kerjasama semua PBT. Dan kita juga melihat rakan-rakan strategik di luar sana yang mana ingin bekerjasama dengan pihak SWM Environment untuk mewujudkan fasiliti seperti ini yang mana ataupun khususnya kepada entiti perniagaan dan organisasi yang mengamalkan agenda ESG, Environmental, Social and Governance. Dan mereka, kita sama-sama boleh mendapat manfaat daripada program ataupun daripada fasiliti ini. Nur Amalina Abdul Halim, RTM.